Hello guys, hari ni aku akan buat bibim naengmyeon. Asal dia pedas, sedikit manis dan sejuk. Memang kena makan sejuk-sejuk. Kalau boleh sejuk beku lah. Okay, cerita mula. First, kita kena rebus daging dalam chicken stock. Hampa boleh rebus sekali dengan bawang, bawang putih, halia, carrot dan hitam. Dan kulit kayu manis tu saja letak nak bagi dia rasa Melayu sikit. Hampa rebus ni, rebus lah sampai daging tu masak. Lepas tu kita perasakan dia dengan garam dan sedikit cuka. Next, kita akan tapih. Masukkan ice cube nak bagi dia cepat sejuk. Dan kita akan taruh dalam plastic bag untuk kita jadikan dia slushy. Kalau hampa tak mau bagi dia beku, tak apa. Janji sejuk. Taruh dalam air sebab kita nak buat dia punya bibim, iaitu sauce sweet and spicy. Ni kalau hampa tak nak gochujang yang paste tu, yang sauce pun boleh. Letak sikit sabut cili dan cili flakes. Kicap cayang sikit, minyak bijan sikit. Lepas tu kacau-kacau. Letak tepi sebab kita nak rebus dia punya ramen. Ramen aku pakai ni buckwheat noodle. Rebus sampai al dente, lepas tu basuh layak air. Memang kena buat macam tu lah, YouTube aja. Kita letak mie, kita letak slushy broth. Letak kuah yang agak beku tadi. Kimchi, timun. Daging kita rebus tadi, potong nipis letak tu. Lepas tu aku rebus telur nak bagi nampak lawa sikit. Kalau hampa berhenti tekat ni, orang Korea panggil naengmyeon. Bermaksud cold noodle. Tapi kalau hampa letak sambal yang kita buat ni, baru depa panggil bibim naengmyeon. Ha, senang kan bahasa Korea ni. So, jemput-jemputlah makan. Aku tiba dulu noh. Bismillahirrahmanirrahim.